Now we continue with rational inequalities. Rational inequality are inequality that can be expressed as px over qx. Px is a factor, qx is also a factor. Px over qx more than 0. Px over qx more or equal to 0. Px over qx less than 0. And px over qx less or equal to 0. Qx does not equal to 0, where px and qx are linear expression. Okay, factor yang linear lah, contohnya x plus 3, x minus 1, x. Alright, for example, kat sini, 2x minus 1 over x plus 3 less than 0. So, 2x minus 1 tu linear expression, x plus 3 pun linear expression. Or 1 minus 3x over 2x minus 1 more or equal to 5. Or 1 plus 2x over x plus 2 more than negative 10. Okay, this is example of rational inequality. Okay, dia dalam bentuk rational lah, rational function. Okay, seterusnya kita tengok example 6. Solve the following inequality. The first one is x minus 2 over x plus 4 less or equal to 0. The second one is 3x plus 1 over x plus 4 more than or equal to 0. Okay, both is rational inequality lah. Okay, kalau tengok pada arahan soalan, solve the following inequalities. Dia tak mention lah, jawapan akhir should be in interval form or solution set. So, jadi awak boleh pilih lah mana-mana cara lah yang awak suka untuk soalan ini. Okay, tapi saya akan tunjuk kedua-duanya. Okay, let's. Okay, next kita tengok solution untuk question A. X minus 2 over X plus 4 less or equal to 0. Okay, first step, rewrite the inequality with 0 on the right. Use only addition or subtraction. Okay, kalau kita tengok di sebelah kanan dia kat sini memang kosong dah. So, jadi kita tak perlu buat langkah pertama lah. Kita boleh move kepada langkah kedua terus. Express in the form px over qx. Okay. Kalau tengok kat sini, ini langkah kedua pun dah jadi bentuk seperti langkah kedua dah. Bentuk x minus 2 over x plus 4 tu tak ada masalah. So, settle lah. So, now kita boleh move kepada create table of sign. Okay. Table of sign kita, kita ada satu faktor kat atas iaitu x minus 2. X minus 2 ni maksudnya x dia adalah 2. Yang bawah, negatif 4. So, jadi kita susun lah. Negatif 4 dulu baru 2. So, negative infinity, negative 4, 2, infinity. Alright. Factor dia adalah x minus 2, x plus 4. Dia punya y dia should be x minus 2 over x plus 4. Okay. And then, tanda dia, tanda nak bulat tu, open circle or close circle, tengok. Dia ada numerator dengan denominator. Okay. Denominator adalah yang penyebut tu. Yang di bawah. X plus 4 adalah denominator adalah penyebut. Bermaksud yang kat sini, ini adalah denominator cannot be 0. So, jadi maksudnya kat bawah ni should be open lah. Sebab apa? Kalau kita ganti negatif 4 kat sini, dia akan jadi kosong. So, jadi kat bawah ni is always open. Bawah is always open lah. So, jadi saya buat macam ni. Bawah open, atas ikut tanda soalan. Okay. So, kalau ikutkan kat sini, dia ada equal. So, maksudnya atas should be close, bawah should be open. Dalam kes ni, negatif 4 open, 2 should be close. Okay. So, jadi, tandakan bulat tu mengikut pasangan dia lah. Kalau negatif 4 pasang dengan x plus 4, 2 pasang dengan x tolak 2. Okay. Test value. Test value. Okay. Test value kita pilih pada first interval. Kita punya interval yang first tu adalah negative infinity ke negative 4. So, awak boleh pilih berapa pun lah. Contoh saya pilih negative 5. Katakanlah awak nak pilih negative 10. Pun tak ada masalah.
biasanya kita pilih nombor yang kecil lah, yang senang kita nak kira. Okey. Contohnya kat sini kita teruskan, kita ganti. Iaitu 5 tolak 2. Ganti dalam yang ini. Okey. So kita dapat negatif 7. Negatif 7 maksudnya negatif. Sini negatif. Okey. Yang seterusnya negatif 5 tambah 4. So jadi ini pun negatif. Dia dapat negatif 1 kan? Okey. So kalau ada tanda bulat, dia akan berubah tanda. Kalau tanda bulat, dia akan remain sama. So sini akan jadi negatif, sini akan jadi positif. Sini akan jadi positif, positif. Ha, nampak? Kalau ada tanda bulat ni, dia akan berubah lah. So awak kena ingat. Kalau tak ada tanda bulat, dia akan remain sama tanda dia. Okey. Kalau negatif-negatif, akan dapat positif. Kalau negatif, positif, akan dapat negatif. Positif, positif, akan dapat positif. So, jadi, macam mana nak sheet answer dia? Okay. Tengok kepada bentuk standard form kita. Standard form kita adalah X tolak 2. Yang ni, yang first ni. Saya highlightkan dia. Ini adalah bentuk standard kita. Okay. Dia punya Y dia adalah less than or equal to 0. Y dia adalah less than or equal to 0. Y dia. Y less, sorry, less than. Less than or equal to 0. Ini maksudnya negatif. Maksudnya negatif. So, jadi awak kena shade pada negatif. Okay. So, negatif yang kat tengah tu lah ada 1. So, jawapan dia awak boleh pilih. Awak nak tulis dalam bentuk solution set ke ataupun interval form. Sebab dia tak mention dalam soalan. So, kalau ikutkan solution set lebih mudah lah. Sebab dah ada jawapan kat atas ni. Hanya kita tambah curly bracket dengan X titik bertindih. Okay. So, the solution set is macam ni lah. Oh, kalau nak tulis interval pun tak ada masalah. Dia akan jadi open, negative 4, 2, close. Okay. Tulis salah satu saja. Okay, next. Next, we continue with question B. 3x plus 1 over x plus 4 more or equal to 1. Okay, the first step, rewrite the inequality with 0 on the right. Use only addition or subtraction. So, maksudnya 1 ini, awak kena bawa ke sebelah kiri. Daripada kanan ke kiri. Maksudnya 1 tu dia pindah sana jadi tolak 1. Okay. Mesti dia ingat lah. Tidak boleh cross multiply. Tidak boleh. Haram. Tidak boleh buat. Contohnya awak buat 3x tambah 1 more or equal to x plus 4. Ini tak boleh. Okay. Ingat saya tulis besar-besar bagi awak tengok. Ini tak boleh buat. Tidak boleh darab silang. For inequality. Kalau dia tanda equation, dia sama dengan tak ada masalah. Tapi for inequality, tidak boleh cross multiply. Okay. So, jadi kita hanya boleh bawa kos, satu ke belah kiri. Dan kosong dia akan jadi sebelah kanan lah. Okay. Selepas itu, express in the form px over qx. Okay. So, jadi kalau macam mana kita nak nak express dia? Okay. Kita akan equate denominator. So, equate denominator. Okay. Akan samakan pembawah dia. Okay. So, jadi kat situ tolak 1 darab dengan x plus 4 over x plus 4. So, jadi kita dapat kat sini 3x tambah 1, buka kurungan, tolak x tolak 4, over x tambah 4, more or equal to 0. Okay. And then, kita ringkaskan, dia dapat 2x tolak 3 over x plus 4, more or equal to 0. Ini dah bentuk standard lah. Bentuk yang kita nak iaitu px over qx, more or equal to 0. Okay. So, now kita boleh nampak kat sini kita punya faktor ni 2x tolak 3.
dengan x tambah 4. So, maksudnya x kita 3 per 2 dengan negatif 4. So, siapa datang dulu? Negatif 4 dululah. So, baru 3 per 2. And then, kita punya bulat open circle dengan close circle. Okay. Ingat, bawah is always open. So, maksudnya bawah negatif 4 ni should be open. 3 over 2 kena ikut tanda yang dia bagi. So, maksudnya sini close. Kalau tanda dia bagi tak ada ikut, so dia akan jadi open jugalah. Okay. Lepas tu, faktor kita dah tahu. Faktor kita 2x tolak 3 dengan x tambah 4. Kita punya y, 2x tolak 3 divide by x plus 4. So, jadi kita create table of sign. So, jadi macam ni lah. Alright. And then, seterusnya, kita pilih test value. Test value kita, awak pilih. Kalau ikutkan, kita kena pilih di antara negatif infinity ke negatif 4. So, pilihlah nombor yang mudah lah. Yang senang adalah negatif 5. Paling kecil lah. Kalau nak pilih negatif 10 pun tak ada masalah. Yang kita nak adalah sign sahaja. So, jadi gantikan ke dalam 2x tolak 3. So, jadi 2 darab negatif 5 tolak 3. Dia akan dapat negatif. Ganti juga dalam negatif 5. Dalam x tambah 4. So, jadi akan dapat negatif juga. Okay. And then tengok. Kalau ada tanda bulat, dia akan berubah tanda. Kalau tak ada tanda bulat, dia akan sama di sebelahnya. Okay. So, awak punya jawapan akan jadi macam ni lah. Okay. And then kita boleh combine jawapan dia. Combine jawapan dia. Negatif-negatif akan jadi positif. Negatif-positif-negatif. Positif-positif-positif. Alright. Dia ada jawapan kat bawah. Positif-negatif-positif. Okay. Macam mana nak shade? Macam mana kita nak shade? Okay. Kita tengok pada bentuk kita punya yang ini. Okay. Bentuk standard kita. Bentuk standard kita is 2x tolak 3 over x plus 4 more or equal to 0. So, maksudnya y dia adalah lebih besar atau sama dengan 0. Okay. So, yang ni bentuk yang kita nak. Okay. Positif lah maksudnya. Positif. Shaded kita ada 2. Yang ni. Sebelah the first interval dengan last interval. Okay. So, kalau lorekkan kita 2, jawapan kita pun akan ada 2 interval. So, kalau solution set, kita combine guna tengah dia O. Kalau interval form, kita guna union. Okay. So, katakanlah saya nak tulis dalam bentuk solution set. Sebab soalan tak minta kan? Okay. So, kita dah ada kat atas ni x less than negative 4 dengan x bigger or equal to 3 over 2. So, jadi saya akan combine dia. The solution set is macam ni. X less than negative 4 or x more or equal to 3 over 2. Curly bracket dan x titik bertindih tu mesti ada lah. Okay. Interval form dia akan jadi negative infinity, negative 4, open, union. Dia mesti union lah. Close 3 over 2, infinity. Okay. Cuma beza dia, kalau solution set, combine dia O. Kalau interval, combine dia U. Okay. So, cara tulis jawapan mengikut soalan lah. Okay. So, soalan ni tak minta. So, saya tunjukkan kedua-duanya.